Kulit yang cantik pada usia 40-an biasanya adalah kerana pada umur 30-an orang tu jaga kulit dia dengan baik. So kalau cantik pada umur 30-an tu memang pada umur 20-an dia dah jaga kulit dia dengan baik. Jadi maknanya dekat sini kalau nak kulit yang cantik memang kena konsisten jaga kulit seawal yang mungkin. Persoalannya seawal yang mungkin tu seawal mana? So kalau anda penonton Glowy kan dah tahulah standpoint saya memang percaya penjagaan kulit memang perlu mula sejak awal remaja lagi. Dan saya percaya bahawa dalam dunia remaja ni tak perlu complicated sangat rutin dia. Cukup cuci muka, cleanser dengan moisturizer dengan sunscreen. Cukuplah tu. Tak payah lebih-lebih sangat. Tapi bila meningkat dewasa, bila kulit ada hadapi masalah tertentu, bolehlah tambah produk. Tapi tetap juga ada remaja yang tanya, Puan Mary, boleh ke saya nak pakai serum? Boleh kan? Boleh kan? So, bagi menjawab persoalan ini kena buat satu video khusus untuk anda remaja ataupun sesiapa yang baru mula mahu menggunakan serum. Tonton video ini sampai habis. Hi glowy girls, glowy guys, hi glowy adult, hi glowy teen. Banyak kumpulan glowy ni. So fokus video ini nak cerita tentang serum lah ya. Bila sebut tentang serum, kita faham serum ni produk yang mana datang kemudian setelah kita konsisten memakai cleanser, pencuci muka dan sunscreen. Dan biasanya penggunaan serum ni adalah disebabkan oleh masalah kulit tertentu yang kita nak selesaikan, ataupun masalah kulit itu tidak boleh diselesaikan dengan rutin yang biasa tadi, cleanser, moisturizer, sunscreen tak boleh selesaikan masalah kulit itu. So kita kena guna serum dengan bahan aktif tertentu. Keyword dia kat sini bahan aktif. Sebab apa? Serum ni memang dia ada bahan aktif yang lebih tinggi berbanding produk lain. Sebagai contoh, kalau satu serum tu ada niacinamide, so niacinamide nya katakanlah 5%, kita boleh jumpa bahan aktif yang sama niacinamide itu dalam pelembab, tapi mungkin hanya 2% sahaja, 1% sahaja, kuantiti dia lebih kecil. So bahan aktif inilah yang berfungsi memberikan rawatan ekstra. Kalau pakai moisturizer tadi boleh rawat, ambil masa lebih sikit ya, tapi bila masalah kita tu ketara sikit, kita perlukan bahan aktif tu ekstra lebih. Sebab itulah kita pilih serum. So bergantunglah jenis bahan aktif ni kita nak pilih berdasarkan masalah kulit masing-masing. Sebab ada serum ni untuk cerahkan kulit, sekatakan toner kulit, ada yang untuk melembabkan, ada yang untuk rawat jerawat, ada yang untuk kuatkan skin barrier, ada untuk masalah tertentu ya, yang mana macam saya sebut tadi tidak boleh diselesaikan oleh produk yang lain. Bila dengar semua manfaat serum yang best-best ni kan, dan tahu yang serum ni boleh menyelesaikan masalah tertentu, tapi ada juga remaja keliru sebab mereka tonton video Glowy sebelum ni. Puan Mary ini kata ya, remaja tak perlu complicated sangat skincare rutin dia. Cukuplah 3 benda tu tadi, 3 step tu, cleanser, moisturizer dengan sunscreen. Dia orang pun nak pakai serum juga kan, remaja-remaja yang sedang menonton nak pakai serum kan. So mereka pun tanya, Puan Mary, tak boleh ke? Betul ke tak boleh? Okey, saya nak bagi standpoint kenapa saya kata remaja tak boleh. Bukan tak boleh, dia tak perlu nak complicated kan mereka punya skincare rutin. Stick to the 3 basic sahaja. Pertamanya adalah kerana kitaran sel kulit remaja ni masih elok. Itu fakta sains. That is what happen in your skin. Your skin cell turnover is still very good ya. Keduanya adalah skin barrier anda ni masih kukuh ya, very powerful lagi. Jadi tak memerlukan sebarang benda-benda tambahan. Skin barrier masih kukuh, nak kacau buat apa? Jangan kacau. Risau nanti kalau pakai keterlaluan, skin barrier masih elok tu boleh dirosakkan ya. Dan yang ketiganya, fakta sains kulit ni adalah kuantiti kolagen dengan elastin dekat dalam kulit remaja ni masih tinggi, kulit masih anjal. So it is very rare for remaja tu memerlukan bahan-bahan tambahan kerana secara semula jadi struktur kulit dia masih tip top. Tapi kan tak bermakna Puan Mary larang pakai serum. Kena faham dulu. Walaupun kita kata begitu tadi kan, walaupun saya kata dari sudut dalaman struktur kulit remaja ni dia macam very powerful, very strong, masih sihat, masih elok.
Tapi kulit remaja zaman ini, termasuk yang dewasa jugalah ni, menghadapi cabaran daripada persekitaran yang quite worrying juga. Kita boleh rasa risau juga. Contoh, kulit mudah kering sebab suhu persekitaran berubah-ubah. Masuk dalam bangunan sejuk, keluar panas. Ya. So changes of temperature akan memberi kesan kepada kulit. Itu pertama. Kedua, remaja pun macam orang dewasa terdedah juga kepada sinar ultra ungu. So boleh jadi sinar UV ni berlebihan, rosakkan kulit dia, yang memerlukan dia ada produk untuk merawat masalah tersebut. Ya. Juga terdedah pada pollution, pencemaran, asap, debu, habuk, partikel, radikal bebas, all of this adalah pencemaran. Pencemaran tak pilih kulit. Dia memang serang je semua jenis kulit kan. Tak ada kata, Okey remaja, pencemaran sekalian, jangan serang remaja. Tak ada benda nak buat macam tu ya. tidur yang tak menentu, yelah kan, tidur dah tak menentu, kurang berkualiti, malam-malam buat homework, hopefully buat homework bukan main game ya, kadang-kadang sampai ke pagi. Jadi kulit tu tak berupaya memperbaiki diri dengan baik dan terjejaslah dekat situ. Dan juga corak pemakanan ya, tak semua orang ada privilege untuk makan yang sihat sentiasalah. Kita ni pun faham lah kan, kadang-kadang kita makan lah juga jajan, supering, bahulu, kan, kuih muih kan. So kerana faktor ini, jadi kita perlu lihat masalah kulit yang dihadapi. Jadi adalah di situ keperluan untuk memakai serum. So kalau anda dengar balik, tengok balik, ingat balik apa yang saya sebut tadi, cabaran-cabaran yang dihadapi oleh kulit ni, tak kisahlah kulit anda remaja ke atau anda yang menonton ni dah lebih daripada zon remaja ya, kebarangkalian yang sangat besar bermakna kulit anda ada menghadapi masalah tertentu yang memerlukan serum. So your skin needs booster. So maksudnya your skin need a little bit of boost supaya dia boleh kekal sihat. So rutin tambahan ataupun booster ini, saya sebut booster ini, kita tak boleh ambil daripada produk lain. Biasanya memang datang daripada serum. So cumanya ada ciri-ciri serum yang anda perlu beri perhatian. Tak semua jenis serum boleh bantai ambil just because you can use serum. Okey, untuk anda yang nak mencari serum yang bagus tetapi tidak keterlaluan kandungan dia, first thing first, serum yang bagus adalah dia tak mengganggu rutin yang sedia ada. So when you introduce the serum to your skin, dia bukan ada bahan-bahan yang too much. So sometimes saya tengok adalah bahan yang kadang percentage dia punya bahan aktif tu terlampau tinggi. So itu too much. So bahan aktif dia biarlah pada kadar yang untuk beginner level ataupun mereka yang nak slowly introduce serum into their routine, biar pada kadar yang biasa-biasa, sederhana saja. Yang paling penting konsisten pakai. So pilih serum yang ada bahan untuk meningkatkan kadar kelembapan kulit juga, sebab when you repair your skin, process of repairing always require hydration. So serum tu mesti ada bahan-bahan yang bantu hydration. Cari serum yang bantu dari sudut membekalkan antioksidan, bahan yang bersifat antioksidan. Sebab tadi kan pencemaran yang saya sebut tu, semua tu akan menyebabkan adanya oxidative stress pada kulit anda yang datang daripada radikal bebas. Satu-satunya cara untuk combat this oxidative stress adalah dengan memakai produk yang ada sifat antioksidan. So serum yang ada sifat antioksidan. Cari serum yang mudah serap, cari tekstur yang best lah ya kan, sebab kita nak dia blend well with the other routine yang kita ada. Dan bonusnya, kalau boleh dapatkan juga serum yang ada bahan, bukan bahan tambahan, bahan yang sama mungkin, tapi bahan yang sama itu boleh juga membantu menyekatakan tona kulit. Kita boleh pakai siang, kita boleh pakai malam pun bagus juga. Itu pun ciri-ciri yang baik. So saya ada serum yang boleh memberikan semua ini. Nak tahu? Ini dia serum yang saya mahu perkenalkan. Serum ini boleh menjadi booster kepada rutin penjagaan kulit anda. Nama serum ini adalah Hada Labo HA Supreme Vita Serum, Vita Booster Serum lah. So basically brand ni tak payah diperkenalkan lagi dah kan, semua orang dah kenal Hada Labo ni. Tapi menariknya serum ini, kalau kita tengok dia sebut Vita. Di dalam serum ini menariknya ada 4 jenis vitamin yang membantu untuk anda mempunyai kulit yang boleh menghadapi cabaran setiap hari. So vitamin yang pertama adalah vitamin B3, iaitu niacinamide. Niacinamide ini bagus untuk menambah keanjalan, cerahkan kulit, boost your hydration. Vitamin kedua dalam serum ini adalah vitamin B5 atau namanya pentanol. Pentanol ni memang boleh meningkatkan kadar kelembapan kulit. A very good ingredient untuk your skin hydration.
Ada juga vitamin B12. Yang ni jarang dengar tapi wujud. Ini adalah cyanocobalamin, iaitu vitamin yang memberikan kesan pencerahan kepada kulit. Dan juga Hada Labo memang terkenal dengan apa lagi? Hyaluronic acid lah. Hyaluronic acid di dalam satu botol kecil ni ada 4 jenis ya hyaluronic acid. Hyaluronic acid ni dia ada saiz yang kecil ataupun kita panggil low molecular size, ada yang saiz yang besar sikit, larger size. Yang mana tujuan saiz kecil besar ni senang saja. Yang kecil dia boleh masuk dalam kulit. Yang besar dia akan pergi ke kawasan kulit yang lebih-lebih atas. Jadi ada 4 saiz molekul hyaluronic acid, boleh pergi pada lebih banyak lapisan kulit. Jadi kelembapan tu memang betul-betul terjaga bila pakai booster serum ini. Mungkin ada yang tertanya-tanya berapa persen niacinamide dalam ni? Niacinamide dalam ini ada 5% dan 5% niacinamide ni sangat mencukupi untuk membantu anda mencerahkan kulit, menyekatakan toner kulit, hilangkan bekas-bekas jerawat, tumpuk-tumpuk gelap tu kan. Sebab Hada Labo sendiri ada buat kajian dan mendapati bahawa pengguna serum ini dia punya tumpuk-tumpuk gelap, bekas-bekas jerawat tu 48% lebih pudar berbanding sebelum penggunaan. To be honest with you, bila saya guna produk ni saya pun merasai perubahan sebenarnya. Bila saya guna dalam tempoh 4 minggu, apa yang saya dapati adalah saya terpaksa bertukar foundation yang satu tona lebih cerah daripada biasa. I'm not kidding you. So saya sampai kena beli tinted moisturizer yang baru, foundation yang baru, bedak yang baru, because I found that my old moisturizer, tinted moisturizer ataupun bedak atau foundation, semuanya dia dah macam bila pakai macam muka jadi gelap. Dan saya kata, oh, I dah cerah. Thank you so much for this booster serum. Basically memang bagus untuk kelembapan, kecerahan kulit, kekuatan kulit. Remember, ada vitamin di dalam Vita booster serum ini. So, for some of you yang mungkin mempunyai kulit yang ke arah sensitif ataupun rasa takut-takutlah nak cuba serum kerana mungkin dalam serum kan ada bahan-bahan yang boleh menyebabkan kulit anda react, let me give you good news ya. Serum ini, serum HA Supreme Vita Booster Serum ini, dia bebas daripada alkohol, tidak ada pewangi, tidak ada mineral oil dan pewarna, dan sesuai, tak ada pewarna juga ya, dan sesuai untuk semua jenis kulit. Saya sangat-sangatlah sangat mencadangkan berdasarkan pengalaman peribadi saya sangat mencadangkan penggunaan serum ini kepada anda yang would like to have a bit of booster in your current routine. Saya percaya ini sangat sesuai juga dipakai oleh remaja because dia punya hydration factor dia sangat tinggi. Ianya lightweight, sangat mudah diserap oleh kulit bila kita pakai. Dia boleh dipakai siang, dia boleh dipakai malam, tidak mengganggu rutin sedia ada, very gentle on the skin. So dari satu sudut, kalau saya boleh berikan bintang-bintang, this one I would say one of the best serum yang saya pernah pakai, yang fokus kepada whitening care dan juga hydration. Very good job Hada Labo. This is one bagi saya sangat satu produk yang hujung-hujung tahun macam ni, kalau nak dapat kulit baru tahun 2022, inilah dia yang kena pakai. Ya, supaya anda mendapat kesan macam saya lah. Kena beli foundation baru, kena tukar bedak baru, satu tona lebih cerah. So, why not add this serum ataupun booster ini di dalam rutin anda? Go try now. Suka video yang saya selalu kongsikan? Apa kata, jangan apa kata, buat sekarang ya. Subscribe channel saya, like, share dan pastikan tekan butang loceng tu. Yang ada loceng tu, yang cute-cute loceng kecil tu tekan supaya anda mendapat notifikasi setiap kali saya masukkan video baru. Jangan terlepas, jangan tertinggal. Buat sekarang.